Hai sahabat, jom kita buat garlic butter. Bahan-bahannya mudah saja, jom kita buat. Saya menggunakan 2 lebu bawang putih, buttercup dan ajishu. 3 bahan mudah saja. Masukkan 1 sudu butter. Niatnya nak membakar tapi dah tergoreng pula dengan kulit-kulit sekali. Lenyekkan sikit bawang putih tu. Kalau nak halus lagi, kita tumbuk. Masukkan 2 sudu makan butter. Lepas tu kacau hingga sebati. Masukkan ajishu secukup rasa. Gaul rata adunan. Sapukan garlic butter ke atas roti. Buat hingga selesai, bakar pada suhu 150 darjah Fahrenheit dan selama 10 minit. Terpulang pada oven masing-masing, ya, kemampuan oven masing-masing.
Selamat mencuba sahabat.